Kan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi insya-Allah ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada pagi ini kita akan teruskan bacaan Al-Quran kita pada surah Al-Anbiya, juzuk yang ke-17 ayat 91 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallati
أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntuh
jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Amma ba'd. Sahabat-sahabat Mihrab yang dikasihi sekalian, tuan-puan, adik-adik, anak-anak, semua yang sedang bersama-sama dalam live kita pada pagi ini. Sebelum kita pergi jauh, ya, sebelum Ustazah berbual dengan sahabat-sahabat semua, sebelum berkongsi tajuk kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita memulakan dengan membaca dan menghayati Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, apa khabar semua? Ustazah minta maaf tak dapat nak tengok dekat ruangan komen di Facebook ya, sebab ustazah ni kena nak gunakan nak gunakan wifi tu untuk satu gadget yang ada saja untuk laptop. Jadi tak dapat tengok sahabat-sahabat yang komen ya, yang bersama-sama. Tapi ustazah percaya sahabat-sahabat semua ya rancak komen, bagi salam, mendoakan ya, dan juga sedang giat juga untuk share, tag kepada kawan-kawan yang lain, kepada anak-anak yang lain, keluarga ya, dan sebagainya. Jadi ustazah mengucapkan jazakumullah khairan katsira. Alhamdulillah, setiap kali berdoa tu memang ustazah akan sebut ya sahabat-sahabat sekalian, ya Allah ya Tuhan, seperti mana aku doakan diriku, keluargaku, maka demikianlah doaku ya Allah kepada sahabat-sahabatku. Ya, terutamanya sahabat-sahabat mihrab. Ya, terutama sahabat-sahabat mihrab, masya-Allah, subhanallah, yang setia berbulan-bulan kita tuan-puan sekalian, ya, menghidupkan pagi-pagi kita ini dengan tadabbur Al-Quran. Ustazah doa sangat pada Allah Subhanahu Wa Taala ya, agar Allah mengurniakan kepada kita semua ni, Allahumma zidna wala tanqusna. Ya Allah, tambahilah kami ya Allah, jangan kurangkan. Ya, tambahi ilmu, tambahi iman, tambahkan ketakwaan, tambahkan nikmat ya, ditambahkan segala bentuk kebaikan dunia dan akhirat. Allahumma zidna wala tanqusna. Ya Allah, tambahilah kami ya Allah, jangan kurangkan. Wa akrimna wala tuhinna. Muliakanlah kami ya Allah, jangan hinakan. Dalam apa jua bentuk. Ya, wa'tina wala tuhrimna. Berikanlah kepada kami ya Allah, berikan dan jangan engkau haramkan ataupun engkau halang ya daripada kami mendapat segala bentuk pemberian kebaikan. Warda anna ya Allah ya Tuhan, redalah kepada kami. Ini adalah di antara doa sahabat-sahabat yang ustazah berikan tumpuan ya sepanjang ziarah, umrah, ibadah, doa dan munajat ya di Mekah dan juga di Madinah. Termasuklah doa tuan-puan sekalian, Allahumma zidna ilman nafi'a, Allahumma rizqna ilman nafi'a. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya, di mana sahabat-sahabat sekalian kita mohon kepada Allah agar Allah berikan kita kefahaman yang baik. Bila kita faham Al-Quran, tadabbur Al-Quran, ta'ammul, tafakkur, ya, tepat, benar, dalam, ta'ammuk, ya, maknanya betul-betul dalam, mendasar tadabbur kita, pemahaman kita, maka ia adalah satu nikmat dan rahmat yang sangat besar. Jadi itu di antara doa-doa ustazah ya, rafakkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seperti mana yang ustazah sebutkan tadi, demikianlah doa ustazah untuk tuan-puan sekalian. Ya, sama je. Ya Allah, apa aku doa kat diri aku, ya Allah, aku minta juga pada kawan-kawan aku, ya, pada sahabat-sahabat, pada anak-anak dan sebagainya. Jadi sahabat-sahabat semua, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Ya, dengan ilmu kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kita akan dapat mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mari sama-sama pada pagi yang penuh barakah ini, ya, ustazah masih lagi ya di tanah haram tuan-puan sekalian, di bumi Makkah Al-Mukarramah.
Jadi mari sama-sama kita merafakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya dalam majlis ilmu yang penuh barakah, di bumi yang barakah tuan-puan sekalian, ya dengan ukhuwah kita yang mudah-mudahan dengan ukhuwah ini Allah menurunkan cintanya, rahmatnya kepada kita. Kita berharap dengan semua longgokkan ya perkara tempat yang baik-baik ini, maka mudah-mudahan doa kita dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم رب السماوات السبع وما أضللن ورب الأرضين السبع وما أقللن ورب الشياطين وما أضللن ورب الرياح وما ذرينا نسألك اللهم خير ما خلقت لنا ونعوذ بك من شر ما يغضبك علينا اللهم أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. Ya Allah, lapangkanlah kami untuk terus menjadi orang yang sabar dan matikanlah kami ya Allah sebagai seorang Islam, sebagai seorang daripada kalangan muslimin. Rabbi inna na'udzu bika an nas'aluka ma laysa laka bihi 'ilmun wa illa taghfir lana وترحمنا نكن من الخاسرين فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين ربنا اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربونا صغارا رب أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا رب زدنا علما رب زدنا علما رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين واجعلنا من ورثة جنة النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا وبالحق ناطقا وعملا صالحا متقبلا عندك اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بعبادك فتنة فتوفنا إليك منها غير مفتون اللهم حببنا إليك وإلى ملائكتك وأنبيائك وجميع خلقك اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم لقائك يا رب العالمين وصلى اللهم وسلم على أكمل المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Amin ya Rabb, amin. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian,
InsyaAllah hari ini kita akan sambung kembali tajuk kita iaitu Wahai Jiwa yang Tenang. Ya, di mana Ustazah akan membawa sahabat-sahabat untuk melihat ya bersama-sama kita baca dan juga kita merenung tadabbur ya pada ayat suratul Fatah, ayat yang pertama sehinggalah ayat yang kelima. InsyaAllah. Muka surat 511. Ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima, insyaAllah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatahan mubina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. Sadaqallahul Azim. Sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu kemenangan yang nyata, agar Allah memberikan keampunan kepadamu wahai Muhammad atas dosamu yang lalu dan yang akan datang, serta menyempurnakan nikmatnya ke atasmu dan menunjukimu ke jalan yang lurus. Dan supaya Allah memberikan pertolongan untuk mencapai kejayaan kepadamu dengan pertolongan yang mulia. Dialah yang telah menurunkan ketenangan ke dalam hati orang mukmin untuk menambah keimanan atas keimanan mereka yang telah ada. Dan milik Allah jua bala tentera langit dan bumi. Dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana, agar Dia masukkan orang mukmin laki-laki dan perempuan ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya dan Dia akan menghapuskan kesalahan-kesalahan mereka. Dan yang demikian itu menurut Allah adalah sebuah kejayaan yang besar. Sadaqallahul Azim. Sahabat-sahabat sekalian, ya, ini adalah suratul Fatah, di mana kita petik daripada ayat pertama hingga ayat kelima. Kalau kita lihat suratul Fatah ini, tuan-puan sekalian, ia terdiri daripada 29 ayat, di mana ayat-ayatnya adalah ayat-ayat ataupun kita kata surah Madaniyah, iaitu yang diturunkan selepas hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna fatahna laka fatham mubina. Sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu kemenangan yang nyata. Tajuk kita hari ini, sahabat-sahabat sekalian, adalah Wahai Jiwa yang Tenang. Kenapa Ustazah petik ayat ni, tuan-puan sekalian? Kerana pada ayat yang kita bacakan tadi, ada perkataan sakinah. Ada menyebut tentang ketenangan, tentang jiwa yang tenang, iaitu pada ayat yang keempat. Jadi sebab itu Ustazah Sunting ambil ayat ni, tuan-puan sekalian, kita sama-sama tadabbur daripada ayat 1 sampai ayat 5 insya-Allah. Ketenangan ni, tuan-puan sekalian, kita tengok dulu pada ayat yang pertama. Sesungguhnya kami telah
memberikan kepadamu kemenangan yang nyata. Kemenangan di sini digunakan istilah ataupun perkataannya tuan-puan sekalian, kalimahnya adalah fataha. Fataha kita tahu dalam bahasa Arab maknanya buka. Inna fatahna laka fathan mubina. Sesungguhnya kami telah bukakan kepada kamu. Dan buka di sini diberikan maksud. Ya, maksud dalam konteks ayat ni tuan-puan sekalian adalah kemenangan. Ya, bila sebut kemenangan tuan-puan sekalian, Masya Allah, ya, ia adalah satu rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ia diterima oleh jiwa manusia dengan rasa yang lapang, gembira, seronok, ceria, Masya Allah. Ya, gambaran kepada fataha tadi, buka tadi, iaitu kemenangan. Siapa yang memberikan kemenangan? Allah yang memberikan kemenangan. Fatham mubina, kemenangan yang sangat nyata. Di sini sahabat-sahabat sekalian, ada beberapa pendapat daripada ahli tafsir. Antaranya mengatakan bahawa ini adalah kemenangan yang merujuk kepada kemenangan penaklukan Mekah. Ya, Nabi SAW, ya, maknanya telah dihalau, telah dihina, telah diseksa, telah dizalimi oleh kufar musyrikin Makkah. Sehingga tuan-puan sekalian, qadar Allah, Nabi keluar daripada Makkah menuju ke Madinah. Di mana Nabi SAW, ya, saat meninggalkan Makkah tu tuan-puan sekalian, ia meninggalkan dengan rasa yang amat sedih. Ya, kerana Makkah adalah negeri kelahiran Rasulullah SAW. Innaki la ahabbul biladi ilayya. Ya, Nabi sebut, wahai Makkah, ya Makkah. Bila Nabi keluar daripada Makkah, pandang balik ke negara Makkah tu tuan-puan sekalian, Nabi menyatakan, wahai Makkah, sesungguhnya kamu adalah tempat tumpah tanah kelahiranku yang sangat dekat, yang sangat kucintai, ya, di hatiku. Keluar daripada Makkah menuju ke Madinah. Ya, dan semua ini tuan-puan sekalian, kita harus ingat bahawa apa saja yang berlaku kepada diri baginda Nabi SAW adalah demi untuk mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Adalah demi untuk risalah tauhid ini. Adalah demi untuk menyampaikan risalah, ya, supaya sampai kepada sekalian manusia, sampai kepada kita juga sahabat-sahabat sekalian. Ya, Nabi rela berkorban, ya, berkorban terpisah daripada keluarga, rela berkorban, ya, untuk apa dia? Untuk tinggalkan negara kelahiran, tinggalkan segala apa yang ada. Nabi rela tuan-puan sekalian berkorban demi apa? Demi untuk menyebarkan risalah tauhid agar manusia kenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi Nabi keluar daripada Mekah ke Madinah, ya, dengan cabaran yang Masya Allah, syarat dengan cabaran tuan-puan sekalian. Ya, dan kemudian, ya, bila Nabi menegakkan negara Islam Madinah itu tuan-puan sekalian, dan akhirnya sampailah kepada suatu ketentuan qadar Allah, ya, Nabi kembali ke Makkah. Ya, kembali ke Makkah dalam bentuk kemenangan, ya, dapat menakluki Makkah sehingga menyebabkan orang-orang kafir Quraisy yang masih berbaki tuan-puan sekalian merasa kecut perut sangat sebab kembalinya Nabi SAW dengan para muslimin, dengan para sahabat, dengan izzah, dengan kemuliaan, ya, dengan kekuasaan, dengan kemuliaan yang mereka tidak mampu lagi untuk menentangnya. Ya, sebab itu bila Nabi datang ke Makkah tuan-puan sekalian, takut ni orang-orang kafir Quraisy yang masih ada. Mereka menyangkakan pastilah, ya, mungkin kita akan dipancung, ya, mungkin kita akan dihalau, mungkin segala harta kita akan diambil kembali. Macam-macam kemungkinan yang mereka bayangkan sebab mereka tahu dan mereka sedar mereka telah sangat dahsyat, ya, menzalimi, ya, buat khianat kepada Nabi SAW dan para sahabat. Masya Allah tuan-puan, ni dalam keadaan yang sangat hina mereka, orang-orang kafir Quraisy yang menundukkan wajah mereka, tak mampu nak angkat dah muka di hadapan Nabi SAW. Ya, lalu Nabi tanyakan kepada orang-orang kafir Quraisy tersebut, "Madza tazunnun anni fa'ilun bikum?" Ya, ini satu sifat, Masya Allah, subhanallah, sifat Nabi SAW yang sangat pemaaf, yang penuh dengan rahmat dan ihsan. Nabi kata, "Madza tazunnun anni fa'ilun bikum?" Sekarang apa yang kamu agak aku akan buat pada kamu? Apa yang ada dalam hati kamu
Ya, yang kamu rasa aku akan buat pada kamu. Apa taknya tuan-puan sekalian? Rumah Sayyidatuna Khadijah bintu Khuwailid, isteri kesayangan Nabi SAW. Ya, mereka ambil, mereka jual, mereka gadaikan. Ya, apa saja milik umat Islam yang tinggal pada ketika itu para sahabat tuan-puan, mereka ambil, mereka jual. Padahal bukan milik mereka, mereka musnahkan. Macam-macam yang mereka buat. Ya, ini kalau kita rujuk dalam kitab Sirah Nabawiyah tuan-puan, Ustazah mengajar Sirah Nabawiyah setiap hari Jumaat pagi, ya boleh masuk dalam Facebook Raudah di Hatiku 8 pagi setiap hari insya-Allah, ya kuliah Sirah Nabawiyah bersama dengan Ustazah insya-Allah. Itu kita akan dapati macam mana bentuk penderitaan, ya bagaimana bentuk kezaliman yang telah dibuat oleh kaum kafir Quraisy kepada Nabi SAW dengan para sahabat. Ya, mereka bunuh orang, ya mereka zalimi, mereka malukan, mereka seksa. Tengok macam mana mereka seksa Bilal bin Rabah tuan-puan sekalian. Jadi pada saat Nabi SAW menakluk Mekah, Nabi tanya, "Madza tadhunnun anni fa'ilun bikum?" Apa yang kamu agak aku akan buat pada kamu? Mungkin dalam hati mereka rasa, ya mungkin mereka rasa mereka akan dibunuh, mereka akan dihalau, mereka akan diseksa. Tapi subhanallah tuan-puan sekalian, Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Nabi SAW mengatakan kepada mereka yang sedang ketakutan penuh kehinaan tuan-puan sekalian, Nabi katakan kepada mereka, ya bersurailah kamu, intaliqu fa innakum muntaliqun. Ya, atau kama qal, maknanya Nabi kata apa? Bersurailah kamu, pergilah kamu ke mana kamu nak pergi, bersurailah kamu, sesungguhnya kamu bebas. Ya, sesungguhnya kamu bebas. Maknanya apa tuan-puan sekalian? Nabi SAW mengatakan, ya, tak ada apa-apa yang dibuat, tak ada dibunuh, tak ada diseksa. Macam mana kamu bunuh sahabat-sahabat aku, macam mana kamu seksa kaum muslimin, macam mana kamu buat pada harta benda kaum muslimin. Nabi SAW tidak melakukan demikian kepada mereka. Intaliqu fa innakum muntaliqun. Ya, bersurailah, kamu semua bebas. Maknanya Nabi berikan kemaafan tuan-puan sekalian. Masya Allah, subhanallah. Lapangnya jiwa Nabi. Ya, maknanya Nabi SAW tuan-puan sekalian menerima kemenangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat yang penuh tawaduk, penuh tawaduk. Ini kalau kita baca pula kisah bagaimana Nabi menakluk Mekah tuan-puan sekalian, memang Nabi datang dengan jiwa yang penuh dengan tawaduk. Para sahabat juga begitu. Dan bila Nabi SAW mengatakan demikian, bersurai, kamu semua dibebaskan, sangat ramai yang kemudian yang menyatakan, ya syahadah. Maknanya terus mengatakan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Ya, maknanya mengatakan, kami bersaksi, aku bersaksi bahawa ya tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pesuruh Allah. Masya Allah, subhanallah, ya, kemenangan demi kemenangan. Ya, orang yang dulu menentang Islam tunduk kepada Islam, ya, maknanya sama-sama yakin kepada Allah dan Rasul, masuk Islam tuan-puan sekalian. Masya Allah, kemenangan yang sangat luas, yang sangat besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pun begitu, ada di sana ahli tafsir berpendapat ya bahawa kemenangan ini juga bermaksud penaklukan negeri Rom. Ada pula yang mengatakan kemenangan perdamaian Hudaibiyah. Ya, dan ada ramai yang berpendapat bahawa sebenarnya di sini bermakna perdamaian Hudaibiyah. Wallahu taala alam. Jadi di sana ada beberapa perbezaan pandangan ya terhadap makna kemenangan yang disebutkan pada ayat ini. Apapun ia tentang kemenangan tuan-puan sekalian, kemenangan Islam. Ya, kemenangan yang Allah berikan kepada Nabi SAW dengan para sahabat. Dan bila Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan tentang kemenangan, ya, tentang kemenangan, apa yang berlaku? لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. Tengok ya,
pada orang-orang yang diberikan kemenangan, ya, pada orang-orang yang diberikan kejayaan. Kita kena belajar daripada ayat ini. Liyaghfira lakallah, agar Allah memberikan keampunan kepadamu. Masya Allah. Bicara di tengah-tengah kemenangan dan kejayaan, tuan-puan sekalian, tetap mengingatkan kita kepada dosa-dosa yang telah kita lakukan. Dosa yang telah kita lakukan, dosa yang sekarang, dosa yang akan datang. Ya, kalau bagi Nabi SAW maksum, ya, Nabi terpelihara daripada segala bentuk dosa dan maksiat. Tapi bagi kita, ya, kita mungkin jadi orang yang berjaya, kita rasa kita telah diberikan kemenangan, kita telah diberikan kejayaan. Dalam apa jua bentuk, sahabat-sahabat sekalian. Tapi tengok bagaimana Al-Quran, ya, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kemenangan yang diterima, kejayaan yang diterima dengan apa? Dengan dosa yang telah kita lakukan. Dosa yang sedang kita lakukan. Dan dosa yang bakal kita lakukan. Ini sebagai manusia biasa, tuan-puan sekalian. Dan Allah menyatakan bahawa Allah menyediakan keampunan. Ya, Allah memberikan keampunan kepadamu atas dosamu yang lalu, yang akan datang. Wa yutimma ni'matahu 'alaika, serta menyempurnakan nikmatnya ke atasmu dan menunjukimu ke jalan yang lurus. Masya Allah, subhanallah. Ya, jangan kita rasa kita ni dah hebat sangat, berjaya dah sebagai ahli ilmu, ya, ilmu banyak, berapa banyak kitab kita pandai kita baca, guru kita, tu guru kita, tok guru, kita list down kan nama tuan guru kita, ya, terlopong orang dengar. Ya, rasa kecut perut orang lain dengar, Masya Allah, sana tok guru dia, timur, barat, utara, selatan, tok guru dia. Subhanallah, tuan-puan. Semakin berilmu, sepatutnya semakin tawaduk. Ya, semakin ramai tok guru kita patut makin tawaduk. Ingat dosa-dosa kita, sentiasa diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa kita inginkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di tengah-tengah kemenangan dan kejayaan, tuan-puan sekalian, Allah menyebut akan menyempurnakan nikmat ke atas kamu, akan menunjukkan kepada kamu jalan yang lurus. Masya Allah, subhanallah. Jangan fikir kalau kita sudah berada di atas, ya, jangan fikir kalau kita dah hebat, kita dah banyak ilmu, ya, dan sebagainya. Jangan sampai kita terlupa bahawa kitalah di antara insan yang sangat perlu kepada hidayah, taufik, petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa ramai orang berilmu, tuan-puan sekalian, yang kecundang. Berapa ramai orang yang berada di atas, yang berjaya kemudian jatuh. Dia jatuh terhenyak ke bawah, tuan-puan sekalian. Semuanya memerlukan kepada taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Elemen-elemen yang kita sebut ini, tuan-puan, unsur-unsur yang kita sebut ini, berdasarkan kepada ayat-ayat tadi, inilah dia unsur-unsur yang memberikan ketenangan kepada hati kita. Keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kesempurnaan nikmat yang Allah berikan kepada kita, petunjuk dan hidayah yang Allah berikan kepada kita, semua itu melengkapkan ketenangan dalam jiwa kita. Ya, Ustazah bawa contoh sahabat-sahabat sekalian. Dan sebenarnya contoh ini selalu berlega-lega, perkara persoalan ini selalu berlega-lega dalam diri Ustazah sendiri. Sahabat-sahabat kena selalu doa Ustazah sihat. Ustazah ni kadang-kadang bila bersiaran ke apa, ya, tekanan darah Ustazah tinggi, ya, sebenarnya. Jadi Ustazah memang ambil ubat darah tinggi. Tapi bila kat sini timing makan ubat tu kadang-kadang selalu lari kan. Jadi kadang-kadang rasa berat ni kepala tu memang terasa juga. InsyaAllah, ya, doakan Allahumma shfina. As'alullahal azim rabbal arsyil azim ayyashfiyana. As'alullahal azim rabbal arsyil azim ayyashfiyana. Baik. Persoalan tadi, ya, tuan-puan sekalian, bagaimana nak tenang? Bagaimana nak tenang? Kadang-kadang kita rasa kan macam okey, bila kita ibadah, bila kita solat, terutama bila berada kat tempat-tempat macam ni lah, kat Madinah, dekat Mekah, kita rasa okey, kita dah tenang dah, dah tenang. Sekali bila kita jumpa orang, ya, kita rasa tenang tu masa kita buat ibadah tadi kan, ya, sujud, rukuk, rasa tenang. Sekali bila kita jumpa orang, ya,
mungkin suami kita, mungkin isteri kita, mungkin kawan-kawan, anak-anak dan sebagainya, berurusan dengan macam-macam lah urusan dunia ni kan ya, urusan hidup ni, kita cepat sangat nak marah. Kita cepat nak marah, kita cepat rasa tension, ya, stres dan sebagainya. Jadi kadang-kadang kita dapati kita ni mungkin terasa macam hubungan dengan Allah tu berjaya, tapi bila hubungan dengan manusia tu melingkup, tuan-puan. Boleh faham bahasa ustazah kan? Kita rasa macam mana ya, kita ni rasa hubungan dengan Allah tu senang, mudah, berjaya, tapi bila melibatkan urusan dengan manusia, Masya Allah, jadi marah, jadi bengang, jadi geram, sakit hati. Betul tak betul tuan-puan sekalian? Ya, betul tak apa yang ustazah cakap ni? Jadi timbul persoalan, ustazah fikir benda tu, fikir selalu. Ya, terutama kat depan Kaabah ya, dalam masa, kami banyak masa kat sini kan ya. Maknanya kita bukan ada buat kerja apa-apa kan, ibadah, Allah suruh ibadah betul-betul tumpu ni, fokus ni. Jadi banyak juga berfikir tuan-puan, ya Allah bagi aku petunjuk, ya Allah bagi aku petunjuk. Macam mana aku nak uruskan? Ya, urusan dengan manusia sangat banyak. Urusan kerja, urusan tahfiz, urusan keluarga, urusan anak-anak, urusan macam-macam urusan. Sehinggalah sahabat-sahabat sekalian ya, apa yang Ustaz faham lah ya, apa yang Ustaz faham sahabat-sahabat sekalian, betapa pentingnya untuk kita pegang syariat Islam dengan sebaik-baik. Ini biar kita faham ya, biar kita faham. Kita selalu macam mana nak berurusan dengan orang tu, berurusan. Sebenarnya inilah di syariat. Syariat ni maknanya jalan, cara. Kita selalu tertanya-tanya, macam mana cara aku nak berurusan dengan dia ni? Dia ni jahat lah. Macam mana aku nak berurusan dengan dia ni? Dia ni buat zalim kat aku lah. Macam mana aku nak berurusan dengan dia ni? Dia ni lembab lah. Contohnya lah ya, contoh. Rupa-rupanya semua ni tuan-puan sekalian kena kembali kepada apa? Syariat. Sebab syariat Islam ini tuan-puan sekalian, di sanalah jalan-jalan. Cara tuan-puan, cara untuk kita berurusan. Cara untuk kita menyelesaikan kehidupan kita ni. Okey, andai kata kita sakit hati sangat dengan suami kita. Contohnya kita sakit hati dengan suami, kita nak marah dengan dia kerana ada beberapa hal, beberapa urusan. Apakah boleh kita menguruskan sakit hati, geram tu dengan ikut fikiran kita saja? Kalau hanya ikut fikiran kita, kalau hanya ikut cita rasa kita, nafsu kita, kita takkan dapat menguruskan perselisihan tu dengan baik. Kita takkan dapat menguruskan hati kita dengan baik. Ya, untuk dapat qalbun salim tu tuan-puan sekalian, jiwa yang tenang tu sangat sukar. Ini Ustaz bercakap bukan tak ada pengalaman tuan-puan, pengalaman saya juga. Dengan anak-anak, dengan suami, dengan orang ramai. Jadi subhanallah, di sini rahsia kita berpegang dengan syariat. Sebab syariat Allah itu jelas. Dengan suami kamu kena taat pada perkara yang dia tidak suruh kamu untuk melakukan perkara maksiat. Kamu mungkin marah dengan dia, tapi dia suami kamu. Ya, kamu kena taat kepada dia pada perkara yang dia tak suruh kamu untuk buat maksiat. Tuan-puan, kita tak boleh lawan benda tu. Tak boleh lawan benda tu. Ustazah teringat lagi, masa tu ayah Ustazah ada di Kuala Lumpur. Jadi Ustazah sedang menguruskan satu kes, ya, satu kes keluarga. Maknanya isteri tu dah macam meracau-racau dah, ya. Memang yalah agak complicated juga kan. Tapi sebab abah tu ada di KL, jadi secara tak langsung membantulah Ustazah juga untuk consult kan keluarga tersebut. Jadi abah pun pergi tengok apa semua kan. Jadi ada beberapa perkara yang ayah Ustazah jadikan ia sebagai satu nasihat kepada kami. Ya, dia orang tua kan, orang tua mengamati, dia dengar daripada keluarga-keluarga terdekat mereka lah, apa macam mana berjadi macam ni apa semua. Lala sampai cakap macam ni. Abah kata, hidup ni memang kena pegang syariat. Kena pegang pada syariat Islam. Kalau tak pegang syariat, semua benda terburai. Nak mengumpul balik kan, ya, kita nak nak mengharmonikan balik tu susah. Sebab apa? Sebab kita tak pegang pada syariat. Jadi contoh apa dia?
Jangan sampai dalam sebuah rumah tangga, ya, seorang isteri tu suka hati je. Suka hati je bila dia marah, dia menengking, ya, dia boikot, lepas tu dia cakap perkataan yang teruk-teruk dan tak kembali kepada Allah. Dia tak nak minta maaf, tak nak taubat, kan? Kita tahu mungkin kesilapan tu ada pada suami, tapi di sana jalan dia ada. Jalan ni nama syariat. Jalan dia mesti ada. Ada jalan dia. Jangan ikut nafsu sendiri. Jangan ikut pandai otak sendiri. Itu maksud dia. Jadi bila kita dah kebelakangkan syariat, sama juga suami belakangkan syariat, dia tak dapat nak kutip dah keluarga dia ni. Faham maksud ustazah kan, sahabat-sahabat? Bila kita belakangkan syariat, syariat suruh apa? Tapi tak nak ikut syariat, kita sebenarnya ibarat kita macam menghancurkan keluarga kita sendiri. Ya, kita menghancurkan rumah tangga kita sendiri. Kita nak kutip balik tu tak mudah, sahabat-sahabat. Jadi maknanya apa dia? Ustazah memang terfikir kan, memang pegang benda tu betul. Bila kita berurusan hidup kita ni, mesti banyak yang kita confuse kan, kita keliru dan sebagainya. Tapi sebenarnya jalan tu dah ada. Apa jalan dan cara dia? Syariat Islam kata apa? Sebab bila sebut syariat Islam, itu adalah perkara yang Allah suka. Itu dia perkara yang wajib. Ya, perkara yang sunat. Yang haram, yang makruh, itu perkara yang Allah larang, yang Allah tegah, yang Allah benci. Jadi bila kita kembali melihat kepada syariat, bermakna kita mengambil kira apa yang Allah suka. Ya, oh dia tu buat tak baik pada saya lah. Kita nak buat macam mana menguruskan benda tak baik tu? Kembali kepada syariat. Macam mana syariat Islam menganjurkan akhlak-akhlak yang mulia, memaafkan, berkata benar, ya, dan sebagainya, jujur, ya, berbaik sangka, berikan hak kepada yang berhak. Ini semua sebenarnya adalah cara untuk kita hidup dengan tenang. Jadi ustazah juga mengambil hikmah ni, sahabat-sahabat sekalian, ya, perhatian apa dia, kita kena ambil tahu syariat Islam. Ambil tahu syariat Islam. Sebab Islam dah mengatur semua dah. Hubungan dengan orang macam ni macam mana? Kan, hubungan orang macam ni macam mana? Semua tu telah ada ya dalam syariat Islam, dalam akhlak Islam. Jadi insya-Allah bila kita buat sesuatu, nak meraihkan, mempertimbangkan, meletakkan soal apa yang Allah suka, apa yang Allah tak suka, ya, maknanya kita mengikut syariat Islam tadi yang diturunkan kepada Nabi SAW, insya-Allah hidup kita akan bahagia. Ini namanya panduan. Petunjuk inilah yang kita perlukan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, apatah lagi dekat akhir zaman. Banyak perkara mengelirukan. Mana yang betul macam tu macam ni? Ya, kembali kepada syariat Islam. Kena faham, kena belajar, kena mendalami agama Allah. Jadi petunjuk ini wa yahdiyaka siratan mustaqima, dan dia, yakni Allah, akan memberikan kamu petunjuk kepada jalan yang lurus. Ini ketika mana berjaya ni, sahabat-sahabat. Inna fatahna laka fatham mubina. Ketika berada di puncak, di atas, ketika mana menang. Tapi Allah masih mengingatkan betapa pentingnya hidayah kepada kita. Betapa pentingnya petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Ya, betapa pentingnya keampunan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Dan hanya Allah yang boleh menyempurnakan nikmat. Sekelip mata Allah nak ambil nikmat boleh. Dalam masa yang sama, begitu juga bila Allah nak sempurnakan nikmat kepada hamba-hambanya, maka itu adalah terlalu mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang memiliki segala-galanya. Ya. Kemudian kita lihat pada ayat selanjutnya, wa yansurakallahu nasran aziz, wa yansurakallahu nasran aziza, dan supaya Allah memberikan pertolongan kepadamu dengan pertolongan yang mulia. Ya, ini maknanya masya-Allah, ya, proses kehidupan, kan, selama mana namanya hidup, kejayaan ini pun ya kena disyukuri. Ya, tetap hidup kita ni memerlukan kepada pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, so kita masuk kepada ayat keempat, ya, ayat yang memang ustazah nak fokuskan sebenarnya pada ayat keempat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim
Walillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu aliman hakima. Huwallazi, dialah yakni Allah yang menurunkan ketenangan, anzala sakinata, menurunkan ketenangan, fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang-orang yang beriman. Ya, bila Allah turunkan ketenangan dalam hati orang-orang yang beriman, untuk apa sahabat-sahabat? Masya Allah, subhanallah. Cuba kita fikirkan betul-betul ayat ni. Ya, Allah turunkan, dialah yang menurunkan ketenangan kepada hati-hati orang yang beriman, liyazdadu imanam ma'a imanihim, untuk menambah keimanan atas keimanan mereka yang telah sedia ada. Masya Allah, subhanallah. Maknanya fungsi dan peranan ketenangan yang Allah berikan kepada kita sebenarnya untuk menambah lagi nikmat iman dalam diri kita. Sebab tu bila kita tenang, ya tuan-puan, bukan kita tenang, ya, Allah berikan kita tenang, kita terasa bertambah sayang dengan Allah, bertambah cinta dengan Allah, terasa kebesaran dan keagungan Allah, teringat pada nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah, kan? Ya, kita rasa lebih yakin dengan Allah Subhanahu wa taala, kita rasa tenang dalam tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana fungsi ketenangan yang Allah turunkan tadi adalah liyazdadu imanan ma'a imanihim, untuk tambah lagi atas iman yang telah sedia ada. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, soal ketenangan ni memang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, benda ni kita semua pernah lalui. Kalau Allah bagi kita rasa lapang, tak ada apa-apa. Ya, sentiasa rasa ayat pun sedap bila kita lapang ni, kan? Ya, kalau ada masalah apa-apa tapi Allah bagi ketenangan dan kelapangan, kita cepat sebut hasbunallah ni'mal wakil. Ya, cepat kita sebut la haula wala quwwata illa billah. Terasa hikmah, nampak hikmah di sebalik ujian dan sebagainya. Ia bertambah yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Ia bertambah cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila Allah tarik ketenangan tu, dan Allah berkuasa untuk menariknya, tuan-puan. Kadang-kadang pagi kita rasa okey, petang tak okey. Bila Allah tarik, tuan-puan sekalian, oh kacau. Kacau hidup kita. Jadi tak semena-mena sensitif, ya, tak semena-mena semua benda kita nak merajuk, nak terasa, nak marah, kan, ya. Padahal pagi tadi elok. Bila Allah bagi ketenangan. Bila Allah tarik ketenangan, Masya Allah, lintang pukang hidup kita. Ya, sebab itu sahabat-sahabat sekalian, kena mohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala, mohonlah sakinah, ya, ketenangan daripada Allah Azza wa Jalla. Pada ayat selanjutnya, walillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu aliman hakima. Dan milik Allah jualah bala tentera langit dan bumi, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Ya, Allah Maha berkuasa. Seluruhnya ada pada Allah. Ya, Subhanahu wa ta'ala. Seluruhnya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, bala tentera Allah di langit dan di bumi. Tengok macam mana peristiwa hijrah Nabi SAW. Mengantuk tu pun jadi tentera yang membantu. Ya, macam mana labah-labahnya, semua benda, ya, tentera Allah di langit dan di bumi akan membantu. Ya, bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala ni sangat kita perlukan dalam hidup untuk kita merasa tenang. Dan bila kita tenang, tuan-puan, bertambah iman, bertambah yakin, bertambah atas apa yang dah ada ni, Allah akan tambah. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, insya-Allah kita sambung pagi esok, insya-Allah, ya. Dan pada pagi esok Ustazah akan lanjutkan huraian kita pada hari Jumaat lepas, kan? Zakatan nak sebut tentang 4 perkara, ya, 4 perkara, tapi cuma sempat sebut 1. Jadi insya-Allah esok langsung saja, ya, kita melihat kepada 3 lagi yang berbaki, insya-Allah. Dan kemudian insya-Allah hari Selasa petang tu Ustazah dah check out daripada hotel di Mekah, ya, makna ke Jeddah, insya-Allah, untuk perjalanan pulang, ya, kembali ke tanah air Malaysia. Jadi kita tengok macam mana, mungkin hari Rabu, ya, hari Rabu tu kalau sempat tu insya-Allah, sebab Ustazah bertolak pun mungkin dalam 3 pagi kot, ya. Jadi kalau sempat tu insya-Allah Ustazah akan cuba live juga
Kalau tak, sahabat-sahabat, esok kita bertemu, kemudian kita akan bertemu pada hari Khamis insya-Allah dan hari Jumaat insya-Allah. Jadi Ustazah ucapkan jutaan terima kasih kepada semua di atas doa, kasih sayang, perhatian tuan-puan sekalian. Ya, Ustazah juga mendoakan semua semoga beroleh kesejahteraan, afiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tangguhkan sahabat-sahabat sekalian dengan sama-sama kita membaca suratul As dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan
kalammu aku bahagia. Ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia.